Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita kembali ya eh, dan kita teruskan apa yang kita bincangkan sebelum kita break tadi uh, mengenai kebimbangan uh, dasar fiskal US khususnya kepada belanjawan kerajaan ya eh, di mana kita dah uh, butirkan bagi butiran untuk anggaran uh, perolehan kerajaan US dan apa kesan daripada uh, rang undang-undang potongan cukai Presiden Trump yang diluluskan oleh House of Representatives semalam Dianggarkan dalam tempoh 10 tahun Perolehan US akan menyusut sekitar 3.3 ke 3.8 triliun uh, Sekiranya rang undang-undang berkenaan diluluskan eh? uh, Basically perolehan yang lebih rendah Perbelanjaan yang basically tak berubah Masih defisit Dan ceiling hutang dia. Haa ni basically uh, uh, yang tengah berlaku eh. jadi apabila kita ada baru-baru ni uh, kita ada pitch yang telah uh, mudis yang telah menurunkan eh. uh, US punya debt um, apa dia US punya debt uh, rating kerajaan punya hutang lah eh. ya diturunkan daripada peringkat tertinggi kepada bu, kepada penarafan yang bukan lagi paling tinggi ini menimbulkan eh, persoalan mengenai demand terhadap treasuries dan kalau anda nak tahu pada hari sepanjang uh, bulan ini kita ada kongres selain daripada cerita potongan cukai itu ada satu akta yang sedang di dibincangkan ya eh, satu rang undang-undang juga yang sedang dibahaskan ya eh, dan uh, rang undang-undang berkenaan dikenali sebagai akta genius. Basically akta genius ni adalah kalau anda nak tahu kenapa kita ada Bitcoin yang melonjak, Ethereum yang melonjak dan uh, lain-lain stable coin ya eh, juga melonjak adalah kepada akta genius ni. Kalau anda nak uh, nak tahu eh. Um, dan akta genius ni basically dia akan memberikan satu rangka bagaimana penerbitan stablecoin baga dan basically dia akan menjadikan um, uh, akan uh, terbitan apa itu stablecoin stablecoin ni adalah kripto yang disandarkan kepada um, kepada aset yang lebih kurang dilihat sebagai Stable antaranya adalah emas dan juga US dollar dan uh, dan juga kepada short term punya US Treasuries. Jadi sekiranya akta ini diluluskan, okay, the goal is adalah kita akan mengujudkan kembali demand kepada US dollar dan demand kepada Treasuries. Sebabnya kalau dia nak terbitkan um apa ataupun kita nak uh, lebih banyak stablecoin diterbitkan yang keluarkan stablecoin tu yang menerbitkan stablecoin tu hendaklah memegang dua benda ni US dollar dan juga kepada treasuries. Ah ha, tu lah basically satu akta yang memberikan satu rangka guideline eh gu guideline faham tak wadid? Ha, kalau kau nak terbitkan, kau kena ada ni. Ha, kalau dah banyak ni, kena declare. Uh, uh, step satu, step dua, step tiga. Of course, kita dah ada benda tu secara, secara uh, dia ni lain. Dia ni lain, dia ni lain. Jadi dengan akta genius ni, dia bagikan satu guideline yang yang tetap. Ha, jadi apa yang perlu dibuat kalau nak kalau nak terbitkan stablecoin. Dan Apabila akta ini diluluskan eh there will be satu coin yang akan menjadi tu yang anda tengok Trump sebutkan ah, nak simpan bitcoin lah orang kata nak simpan bitcoin dan nah, uh, um, apa uh, sebagai part of US government punya reserve. Ada dengar kan benda tu kan? Itu pada awal tahun ni kan dan selepas komen berkenaan kita ada bitcoin yang melonjak dan lain-lain kripto -lain juga melonjak kan. Ya? Ha, ni adalah ni. Jadi tujuan selain daripada kepada US dollar dia punya direct adalah kepada short term bills. Maksudnya uh, treasuries ataupun bon pembendaraan yang berusia kurang daripada tempoh matang kurang daripada setahun. Ha, tiga, enam, tiga bulan, enam bulan, ha, tu akan menerbitkan demand. Eh? Jadi sekiranya demand tu naik, harga naik. Dan seterusnya idea dia, sekiranya demand naik, harga naik, yield akan turun. Sebabnya ramai orang, ramai lagi orang beli, ramai lagi orang beli, dia tak perlu nak tarik pembeli dengan memberikan pulangan yang lebih tinggi. Ya, ha, dia inverse ya. Eh? Harga dan juga hasil kepada pegangan bond. Boleh? Saya cuba guna bahasa yang simple, senang nak faham lah eh. Ha, jadi itu yang bijak kan. Ha, masalah dengan benda-benda ni tadi, defisit belanjawan dijangka akan akan lebih kurang sama je, lebih 36. 36.1 36.2 ceiling sekarang ni berada pada 36.1 kan ha, duit nak habis dia nak terbitkan bond lagi ha, tak boleh dah ikut ikut undang-undang kan ha, dia memang ada ada nampak kenapa ada bond baru sebab ada bond yang expire ha, tu sebab dia Pakai bahasa tinggi sangat tak guna kan orang tak faham. Kan? Saya guna bahasa yang anda senang nak senang nak faham. Kan? <laughs> kalau kita tengok, kalau kita nak guna bahasa dalam sangat, kita ada yield di um, apa US yield dan juga overnight index swap yang makin itu adalah petunjuk recession ya, yang makin lebar sekarang ni. Kita ada inverted curve. Uh, tak, tapi tak payahlah cerita tu. Ikut sesi Imran. Ha, Imran, Imran ada slide tu semua. Jadi dia boleh terangkan dengan slide. Senang sikit nak faham. Boleh. Basically dia macam ni. Hutang makin hari makin banyak. Kadar faedah makin hari makin tinggi. Fed tak turun-turun kadar faedah. Nah, ha, kadar siling tak turun-turun. Jadi kos untuk nak servis hutang dia sekitar 700 bilion tu. Akan tetap sama je. Kalau kadar faedah naik, dia makin tinggi lagi Faham? Kalau lagilah Orang tak beli, kita ada Jepun, kita ada China yang basically Dah tak beli US Treasuries Boleh? Haa, apabila tarif berk, uh, Tarif diluluskan Oleh Trump dan kita nampak uh, Apa dijalankan oleh Trump Dan kita ada nampak Jepun, dia kata Dia terima dah, tarif-tarif ha, Dalam arti kata lain, dia kata engkau tahu aku, aku tak bagi dah hutang pada engkau. Dalam dalam bahasa kasar ya. Kalau ada nampak kenyataan-kenyataan dari Jepun, basically apa yang je, kenapa kita fokus dari Jepun? Siapa yang banyak bagi hutang, yang banyak beli hutang US? Bukan China, Jepun. Jadi, apa bila tarif tu di, dikenakan pada bulan 4, kita ada fan-fan Jepun yang basically dumping. Ah ha, dia dia dah Uh, sama ada kalau expired uh, ingatnya bond tu dia ada tempoh matang ya eh? uh, kalau dah uh, yang yang 3 tahun, 5 tahun dia expired dia orang tak beli baru dah. Ah uh, yang baru lagi dia orang tak beli. Dan fund dia orang dah mula bertapak ke Eropah dan juga lain-lain uh, apa lain-lain pasaran ya. Eh? Ha, dan apa yang Trump persetujui bersama dengan UK baru-baru ni adalah UK yang banyak beli. Itu <laughs> ha, yang berlaku Anda ha, harap Germany, nak harap Eropah lain-lain, no. Itu ha, yang anda nampak sekarang. Ha, satu cepat dek UK dengan apa US capai persetujuan dagang. Ha sebab aliran masuk sebenarnya ha, duit daripada Jepun, duit dari China masuk ke sana. Itu yang anda nak faham, Kemana ha, ke mana duit. tujuh ha, 7 sampai 9 bazilah. Ha, jadi inilah yang berlaku sekaranglah. Dan kita, dan inilah yang menjadi perhatian market kepada cerita ni. Di mana kita ada basically kadar pada semasa dia dah start turun Hopefully dia turun lebih banyak ha, Kalau ini turun basically itu kelemahan US dollar Kita ada untuk US 30 year yield Ini adalah tempoh yang uh, bond yang paling panjang dia Iaitu 30 tahun Dia berada sekitar 5% Anda tengok kat sini dia dah turun bang Ya tapi anda kena faham kat mana kita sekarang ni kita berada pada tahap yang ter, yang tertinggi sejak dari dua tahun lepas 20 23 untuk Jepun dan kenapa kita tengok Jepun maksudnya cerita kat US ni bukan hanya habis kat US dia juga menular kepada market lain ha, dia juga sampai berjangkit dekat Jepun ni dan untuk Jepun punya 30 year government punya uh, bond berada pada tempoh tertinggi dalam sejarah dia dengan back of Japan nak naikkan lagi ya dia punya target rate ni akan naik lagi jadi cerita mengenai hutang kerajaan US tadi bukan hanya terhad kepada US pasaran tengok hutang global kerajaan-kerajaan dan juga syarikat ya Uh, market dah lebih sensitif kepada cerita ni. Faham? Market, bila anda bercakap mengenai market, basically market ada dua. Equity market eh, ada dua. Satu saham, satu bond. Saham okey, naik, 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 naik. Sebab dia naik, printing duit. Ha, um, apa? Uh, sistem fractional banking, sistem leverage yang ada. Itu, okay, tu naik. The thing is, pada masa yang sama, anda ada pasaran bond yang jatuh. Bukannya, bukannya sebab biasanya bila saham naik, bond jatuh, itu adalah sentimen yang positif. But sekarang ni, okay, sekarang ni cerita dia bukannya pasal sentimen. Cerita dia pasal fundamental. Faham? Dan apa yang kita nampak adalah, apabila kita ada US kita ambil US 10 years eh. 10 year ni tengah naik dan sekarang ni dia retrace a bit. Pada masa yang pertama anda ada dolar yang jatuh. Faham? Lazimnya, bila kadar faedah naik, US dollar naik. Tapi tidak sekarang. Itu bermaksud duit keluar. Ni yang jadi cerita sekali. Dan antara sebabnya adalah kebimbangan mengenai polisi Trump, polisi ekonomi mengenai dasar fiskal kerajaan dia. Ini adalah benda asas. Ya? Eh? Ha, ni, ini yang berlaku sekarang. Kelazimannya bila kita nampak untuk apa dia apabila uh, pasaran saham naik, bond jatuh, kita ada apa dia aliran masuk duit mata wang dia kuat but tidak sekarang not now boleh dan kita ada incomplete sequence untuk dollar ni sehinggalah ke paras sini dan kita ada sequence untuk US 10 years kalau kita lihat kepada yang lebih kecil eh, adalah keparah seperti ini. Hampir nak capai. Dan itu yang kita lukis dekat ZN. Nah, ZN basically terbalik. Eh. Sekiranya ini masih lagi naik dan kita akan ada US dollar yang lemah. Sekiranya ini jatuh, US dollar akan buat satu lagi kekuatan. Kanada yang tengah panas sama US, itu basically adalah apa yang dibincangkan dalam rundingan dagang dia uh, bersama dengan Mexico dan Kanada. Uh, antaranya kau kena beli hutang aku lah. Itu part of the negotiation sendiri. Tapi kita bukan pemegang terbesar. Yang terbesar sekarang ni naik UK. Terbesar. Anda boleh tengok statistik dia dekat Treasuries. Treasuries punya website. Dia. Okay. So, macam mana kita ambil information ni semua untuk dagangan? Ini yang penting sekarang ni kepada FOMC ya. Eh? Sebabnya FOMT dalam bulan 3 lepas menyatakan bahawa tahun ni akan ada dua lagi potongan. Iaitu paras Fed Fund akan dibawa ke 4%. Ini adalah median. Eh? Ha, median tu ha, saya tak payah nak cerita lah. Anda, kira, anda tengok sendiri dalam ni. Unjuran 3.75, 4%. Median dia 3.875. Jadi kita bulatkan jadi 3.9. Tu yang nampak 3.9 kat sini. 3.8, 3.9 lah. okay. sekarang ni rate dia adalah 4.50. Masalah dengan 4.50 ni, kadar inflasi kalau kita tengok kepada PCE punya data, kadar inflasi 2.3%. Ini ini uh, no, apa, kadar inflasi yang dilihat oleh Federal Reserve dalam penentuan polisi dia. Bukan CPI. Eh? The thing is, ini adalah restriktif. Bila anda nampak kadar ceiling berada di atas daripada kadar inflasi, itu adalah satu dasar monetary yang restriktif dia akan slow down kegiatan ekonomi. Faham. Dan kalau kita tengok kepada ISM services untuk 3 bulan pertama tahun ini menunjukkan ia lebih rendah berbanding dengan 3 bulan terakhir 2024. Dan kita nampak untuk GDP menunjukkan angka negatif, negatif -0.3 dijangkakan ini akan direvise tinggi sikit untuk bacaan preliminary nanti. Sebabnya bulan 2 kita ada peningkatan aktiviti sebelum dia jatuh balik bulan 3. Bulan 4 of course kita ada aktiviti ekonomi yang meningkat sebelum tarif dikenakan. Ah ha, basically sebelum sebelum naik cukai orang pergi import banyak-banyak syarikat pun keluarkan lebih banyak tu berempat bulan 5 kita ada tarif yang ditangguhkan jadi sekiranya sini naik sini naik then itu adalah something yang positif dan itu akan memberi lesen kepada FOMC untuk menaik eh, untuk menurunkan kadar polisi tetapi the thing is apa yang dia kata adalah inflasi tinggi dia bimbang inflasi akan naik Saya tak nampak benda tu Dekat nombor-nombor ni tak Faham? Dekat nombor-nombor ni tak Kecuali untuk bulan 4 Kita ada untuk uh, Prices yang meningkat banyak Dan ini lebih disebabkan oleh hmm. um, Import dia yang banyak Sebelum tarif tu Boleh. Jadi kenyataan dia, kalau kita nak kata kebimbangan mengenai inflasi, kita tak nampak nombor dia sekarang. Fed, uh, Jerome Powell boleh kata apa saja, tapi dekat data dia tak menunjukkan benda tu. Boleh. So, apa yang kita tengok dekat chat, saya masih mengambil cerita fundamental iaitu di mana kita melihat pasaran semasa sebab so, sebab itu saya pilih kepada dolar dinamik bukan kepada yen dinamik sebab so, kalau kita cerita sentimen then kita akan pergi kepada chart ini faham? kalau kalau dia adalah sentimen kita akan ada yen yang kuat tapi kita nampak indeks naik yen pay jatuh jadi tak dapat nak kata yen uh, ini adalah yen kita dapati ini adalah dolar. Dan depending kepada movement sekarang, saya belum tukar cat eh, um, kepada view yang kita bincangkan semalam, iaitu ini adalah empat. Nampak macam tu. Okay? As the market move more and more ke bawah, ini nampak macam tu. Iaitu ini adalah empat. Okay. But apapun Yang pentingnya boleh tak nak entry kat situ No Seperti kita sebut Kita dah sampai zon rintangan Untuk indeks sekarang ni Kita berada di antara Ingat ya Sistem kita 1, 2, 3, 4, 5 Kita dah ada reset di sini The moment dia sampai Basically inilah basically ini Kita, the moment ini sampai 100% seperti yang kita nampak sekarang ni. Ini zone bukan trade. Dia dah boleh buat empat ataupun lengkap the whole thing dan kita buat yang lebih besar. Faham? Ini no trade. Kalau kita, kalau apa dia, uh, kalau dia tak sampai 6.1, then kita ada entry. Ataupun dia melangkaui 6.1.8 tak sampai 100%, then kita akan lihat RSI, RSI break, kita entry. Ini tak ada. Ataupun melangkaui 1.6.1.8. Dia melangkaui 1.6.1.8, itu adalah itu adalah yen. Wassalamualaikum. Jadi pergerakan semasa menunjukkan higher and higher probability kita sedang melihat empat. But untuk chat update, kita masih letakkan view ini. A, B dan kita masih letak empat. Ini makes more sense. Sebabnya dia akan cecah tiga lapan poin dua eh dua tiga poin enam so itu max more than. tunggu juga dia buat ketak itu kan tapi apa pun there's no set up there tak perlu nak kejar dia kat itu itu US lima ratus macam mana kita tahu itu lekuk empat atau tak ha, antara antara paling simple dia kalau katalah sini dia cross ini ha, anda akan letak empat ni dulu tapi kalau weekly dia dah reset juga kita habiskan satu dan dua kat sini ok, semasa kita masih jangka ini but ada set up tak? tak ada untuk US500 itu bermakna untuk US30 pun sama. Kita akan tukar dia kepada view ini tadi. A B dan ini C. Ini interesting sikit sebab kita menghampiri kepala satu ni. Kalau dia lengkapkan 100%, ini bukan lagi 4. Sebabnya, kalau kita nak kata ini adalah lekuk 3, internal lekuk 3, internal dia, dalam dia, kena impulsif. Dia tak boleh bertindih. Ingat, diagonal berlaku dekat lekuk 1, dan lekuk lima ataupun A ataupun C. Dia tak berlaku dalam lekuk tiga kecuali kesemua ni adalah tiga, tiga, tiga. Jadi kita lihatlah. Kalau macam ni kita nak lukis macam mana? Anda tak sasarkan kepada seratus Anda punya target kat sini cuma adalah 764 ataupun 618. Ha, kalau seratus dia bersilang dengan satu. Faham? Saya nampak siapa tanya tadi, uh, Fendi ke siapa uh, yang bertanya betul tak lukisan dia untuk gol kan? Macam ni, anda tak akan jangka hujung tren. Tak ada sebab untuk anda nak habiskan 3-4. Anda akan sentiasa extend kan? Kecuali anda ada sebab daripada sudut korelasi. Ini adalah lukisan untuk US30 semasa. Okey. Jadi kita akan jadikan tiga kat sini bila? Bila Godzilla? Kalau ini masuk. Faham? Kalau ini masuk dan bersilang dengan satu kat sini. Sebabnya t -t -t uh, apa tiga tak boleh buat benda tu. Kali kita selalu lukis satu, dua, tiga, empat kan? Jadi kalau dia bersilang, itu bukan tiga. Nampak? Tak? Sama juga, ada tak ada tak set up kat situ? Tak ada. Kita berada dalam zon rintangan. Tentu saya kata, anda akan nampak volatility dalam pasaran sebab basically minimum target dia dah sampai. 100%. Bila kita dah boleh extend? Kalau dia melangkaui 1618. Itu dia. Jadi sekarang, ini lukisan dia. The moment dia bersilang, then anda tak dapat jadikan ini sebagai empat dalam yang kecil. Melengkapkan tiga. Anda kena habiskan tiga ni kat sini. Ya, alih lah Satu di belakang Itu je pun Anda habiskan lah uh, Tiga ni sini uh, Tiga ni jadi sini Empat, lima Basically ni empat Itu je pun Kalau bersilang uh, Tak semestinya satu dua Satu dua kena tengok yang besar lah. Sebab yang besar kita nampak divergence. Eh sorry. Yang kecil kita dah nampak divergence. So kalau anda nak jadikan 1, 2, 1, 2. Kalau anda nak jadikan 1, 2. 1, 2. Apa syarat wajib kat sini? Yen pay sampai support. Faham tak Kalau anda nak lukis indeks, satu, dua, satu, dua, nak lukis macam tu, yen pair kena sampai support. Maksudnya, UJ kat sini tak ke bawah. UJ kat sini kena sampai support dah. Uh, sampai support dah dan naik kata. Tapi kita nampak UJ jatuh. Kita tengok EJ. EJ jatuh. Kita tengok dolar. Dolar naik. Ini ini something cerita pasal dolar. Eh, pasal yen. Sekarang. Sekarang ni some cerita pasal yen. Tak tahulah cerita apa. Uh, cerita pasal Trump. Uh, kenakan 50% tarif starting Jun 1 kepada, Euro, uh, kepada EU. Kepada EU. <laughs> habislah euro US dollar. Euro US dollar akan lengkapkan di semua. Ni dah habis dapat nampak seperti itu. Dan kita ada divergence. Tak kisah. Kalau dia buat ini 1 2 3 4 5. Ah nampak 1 2 3 trade di sini. Itu je. Uh, kita teruskan Sumi. Kita baru saja break tadi. Eh uh, nak break ataupun terus? Break sekejap. Okey, jadi uh, kita berhenti hal sekejap. Ah uh, ni application dia macam mana uh, kita come up with sama ada dollar ke yen ke dan kita lihat apa tema market, apa cerita market. Dan anda faham cerita market sekarang ni bukan sentimen. Cerita dia fundamental. Itu US dollar. The moment dia sebut fundamental, US dollar. Okay. Kita break sekejap. Uh, 5 minit. Dan kita sambung balik selepas ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.